Hai semua, welcome back to my channel izwa.my. Jadi hari ni Izwa akan ajar korang untuk buat makeup menggunakan satu eyeshadow je. Satu eyeshadow tapi dah nampak glamour macam ni. Kenapa Izwa buat macam ni? Sebab dia satu je. Bila Izwa buat makeup, Izwa suka imagine orang lain yang makeup biasa-biasa, rakyat marhain macam kita ni, tak adalah ada complete brush set, tak ada complete eyeshadow, tak ada complete makeup, tak ada, kira macam makeup yang korang ada tu kira macam minimal. Kadang-kadang ada orang suka pakai lipstik je, tak suka pakai makeup lain. Ada orang suka pakai blusher je. Ada kawan Izwa, dia suka pakai blusher je, dia tak suka pakai benda lain. Ada orang suka pakai celak je. So pakai one simple makeup, lepas tu boleh terus pergi kerja, buat aktiviti macam biasa. So hari ni Izwa ajar korang macam mana nak gunakan cuma satu eyeshadow je tapi dah nampak cantik macam ni. Tapi sebelum tu, bagi korang yang belum lagi download buku Izwa daripada website Izwa, www.izwa.my, korang boleh terus pergi ke website tersebut, enter your name, enter your email, klik download, and then korang boleh dapat direct access kepada buku tersebut. E-book ni menceritakan tentang macam mana kita nak identify bentuk mata kita, lepas tu tips-tips untuk makeup mata bergantung kepada bentuk mata tu supaya mata tu lagi nampak menawan dan cantik. Jadi, bila korang makeup ke, korang tengok video tutorial, kadang-kadang makeup artist tu dia akan makeup ikut bentuk mata dia sendiri. Lepas tu nampaklah cantik sebab makeup tu memang ikut bentuk mata dia. Korang boleh take the idea of the makeup, skill-skill yang digunakan, tapi korang kena sesuaikan dengan bentuk mata korang. So, bila korang download dan baca buku ni, dia akan membantu korang lebih faham apa yang Izwa nak sampaikan dalam setiap video tutorial Izwa. Okey, mula-mula kita perlukan tip. Sepatutnya dia ada eye patch. Tapi Izwa kan imagine korang tak ada apa-apa equipment kat rumah. But korang still nak nampak macam glam kan? Jom kita try this tip. Let's put it on right here. Right here. So, nampak ni, apa ni orang kata? Yang bawah mata ni, kelopak bawah mata ni, kita ikut arah tu. Right. Pakailah apa-apa tip pun, janji dia melekat. Suka hati korang lah kan. So, lepas tu, Izwa just pilih any of the colour that you like. And as usual, Izwa sangat recommend Paradise palette from Anas. Let's see, Izwa nak pakai warna coklat lah hari ni. Warm colour. 5661. Right? And then just, set kita ada ni, kita tak payah nak risau pun. Apa ni, eyeshadow tu comot ke, tak ke. And just pakai je. Macam ni. See? And then korang punya eyeshadow akan nampak professional in no time. So dia towards the inner corner of the eye, dia makin cair macam tu. Yang kat hujung luar ni dia pekat. And then blend. Okay, lepas tu kita buka lah. Buat apa nak tampal benda ni lama-lama. Tada! And tada! Okay. And then tak lengkap kan. Kalau tak buat eyeshadow bawah mata ni, just ambil lagi warna yang sama. Tada! Lepas tu, bubuhlah bawah mata. Macam tu. Tu nampak cantik kan? Satu warna je, tak payah buat banyak. Orang kata apa tu? Less is more. Of course.
Okay, one single eyeshadow dah nampak efek macam ni. Lepas tu Izwa kan suka nak glamour. So hidup Izwa tak lengkap kalau tak ada glitter. As usual lah, Izwa akan mendapatkan sedikit sinaran daripada matahari, sun kiss daripada Anas. Ni highlighter. Highlighter biasa je. Okay. Bubur sikit je. Cik, konon sikit. Tengok sikit ke tak. Dekat sini. Pakai jari. Jari is the best applicator. Sebab dekat jari kita ada heat. Bila kita apply anything, any product dekat skin, heat daripada tangan tu, daripada jari tu, dia akan menyebabkan produk tu nampak dia meresap dengan lagi baik tau kat kulit. How about that? Oh la la, I love it. Sinaran matahari ni betul-betul menyinari hidup kita kan? I think macam everyone must have one. Okay, sebab Izwa tak suka bila tepi ni nampak sharp sangat. Izwa suka dia nampak softer. So I will take a bigger brush and then brush it off. Lepas tu bolehlah pakai celak, eyeliner apa yang patut. Macam ni. Eyeliner dah pakai. So kalau korang nak tahu macam mana nak pakai eyeliner, senang tapi nampak macam pro, korang boleh tengok video Izwa sebelum ni. Izwa akan letakkan link dekat description di bawah. And lepas tu macam biasalah, Izwa akan guna mascara. Tada! Lupa. Kita kenalah sepit sikit bulu mata kan. Kata nak nampak macam pro. Sekejap. Sepit. Okay, dalam video Izwa sebelum ni pun Izwa ada ajar tau macam mana nak pakai mascara macam pro. Cara yang sangat mudah tapi memang hasilnya menarik. So, nanti korang boleh tengok. Tada! Okay. Jadilah pro kita kan. I love it. Okay, dah siap mata. Kita cuma gunakan satu eyeshadow, sedikit highlighter, mascara dan eyeliner. Dah siap. Tak payah nak susah-susah dah kan. Okay, so now Izwa akan completekan this look. I will do some contour and I will put on my lipstick and I'll be back after this. Okay, jangan lupa Izwa punya favorite blusher, Peach Please daripada Anas. Okay, to complete this look, Izwa akan letakkan sedikit sinaran matahari, sun kissed, ciuman daripada matahari, daripada Anas lah, Anas highlighter yang kita bubuh kat mata tadi. Pakai jari je. Tu. Cantik kan? Okay, dah siap. Hari ni Izwa tak pakai bulu mata palsu tau. Sebab Izwa tahu ramai orang tak suka pakai bulu mata palsu. Ada orang jenis nak simple, nak cepat, nak ringkas je. Okay guys, thank you so much for watching. Jumpa lagi Izwa di video akan datang. Kita tengok surprise apa lagi Izwa nak buat lepas ni. Jangan lupa like dan subscribe kalau korang suka video ni. Kalau korang dan juga bagi pendapat korang, apa pendapat korang tentang makeup Izwa hari ni. And then korang juga boleh follow Izwa di Instagram dan Facebook izwa.my. Okay, bye-bye korang. Jumpa lagi. Selamat bercuti.